Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa mawala. Hai, saya nama Muhammad Sofi Bin Mahdin, pengarah syarikat dalam Bidori Design, dan perkara saya adalah menghasilkan satu video yang boleh membantu usahawan-usahawan luar memasarkan produk dia sehingga mendapat keuntungan yang berlipat kali ganda. Jadi kalau tuan-tuan perlukan perkhidmatan kami, tuan-tuan boleh hubungi staf kami 019-755-7457 yang tertera di bawah ini, online kami. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.